Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allah Ta'ala ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Alhamdulillah summa alhamdulillah biiznillah, dengan izin Allah Subhanahu wa taala kita dapat bertemu sekali lagi alhamdulillah dalam perkongsian kita untuk membincangkan sekali pertemuan kita akan membincangkan satu muka surat ayat-ayat daripada Al-Quran secara ringkas. Alhamdulillah hari ini kita masuk kepada muka surat yang ke-76. InsyaAllah kita akan membincangkan daripada surah Ali Imran ayat 165 hingga ayat 200. Mudah-mudahan hari bulan Ramadan ini kita penuhi dengan perkara-perkara yang baiklah. Termasuk ialah kita teruskan program kita untuk tadabbur setiap minggu ni insya-Allah dengan izin Allah SWT. Dan alhamdulillah hari ini kita akan habiskan perkongsian kita dalam surah Ali Imran. Kita teruskan sahaja perbincangan kita tanpa melengahkan masa lagi daripada ayat 195 insya-Allah. Sebelum tu, apa khabar tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat yang dirahmati Allah? Semoga sentiasa berada dalam keadaan yang dirahmati dan dipelihara Allah SWT. Kita teruskan ayat 195. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Aku berlindung kepada Allah daripada godaan syaitan yang direjam. Fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala 'amilin minkum. Fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala 'amilin minkum. Anni la udhi'u amala 'amilin minkum min dzakarin aw untha. Allah Subhanahu wa taala berfirman, maka Tuhan mereka memperkenankan permohonannya, yang ini dengan berfirman, sesungguhnya aku tidak mensia-siakan amalan orang yang beramal di antara kamu, sama ada dia lelaki, baik dia lelaki maupun perempuan. Ba'dukum min ba'. Sebahagian daripada kamu adalah keturunan daripada sebahagian yang lain. Falladzina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa udhu fi sabili wa qatalu wa qutilu la ukaffiranna anhum sayyi'atihim wala udkhilannahum jannatin tajri min tahtihal anharu thawaban min indillah wallahu indahu husnul thawab. Jadi kata Allah SWT lagi, maka orang yang berhijrah, yang diusir dari kampung halamannya, yang disakiti pada jalanku, yang berperang dan yang terbunuh, pasti akan aku hapuskan kesalahan mereka, dan pasti aku masukkan mereka ke dalam syurga-syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai sebagai pahala daripada Allah, dan di sisi Allah adalah pahala yang baik. Ini adalah jawapan kepada orang yang kita bincangkan sebelum ini, di mana orang yang mengingat Allah sambil berdiri, sambil duduk atau dalam keadaan berbaring, dan mereka memikirkan tentang penciptaan langit dan bumi, dan antara doa yang mereka nyatakan ialah, ya Tuhan kami, tidaklah Engkau menciptakan semua ini dengan sia-sia. Dan mereka juga akhirnya meminta supaya diberikan apa yang telah Engkau janjikan kepada kami melalui rasul-rasul kami, melalui rasul-rasulmu, dan jangan Engkau hinakan kami. Jangan Engkau hinakan kami pada hari kiamat, sehingga Engkau tidak pernah memungkiri janji. Dan ini dalil bahawa Allah SWT sentiasa mengkabulkan doa hamba-hamba dia. Dan inilah jawapan dia, di mana Allah SWT bagi tahu bahawa Allah tidak pernah mempersia-siakan amalan mana-mana hamba dia, sama ada lelaki atau perempuan. Ini adalah berita gembira kepada kita. Dan menurut pengarang tafsir Al-Misbah, dia kata hubungan ayat ini sangat jelas dengan ayat sebelumnya.
di mana dia menginformasikan, maksudnya dia datangkan kepada kita, bagi tahu kepada kita, khabarkan kepada kita betapa cepatnya sambutan Allah SWT setelah mereka berzikir, menghadirkan kebesaran Allah dan berfikir yang menghasilkan kesimpulan yang benar serta disertai dengan permohonan yang tulus. Kecepatan sambutan ini difahami daripada penggunaan fa yang diterjemahkan maka dalam pernyataannya bahawa maka Tuhan mereka benar-benar memperkenankan buat mereka permohonan mereka dengan berfirman, sesungguhnya aku tidak mensia-siakan ganjaran amal-amal yang agak tidak menyia-nyiakan ganjaran amal orang-orang yang beramal di antara kamu, wahai ulul albab, atau semua yang bermohon dengan tulus, baik seorang lelaki ataupun perempuan. Yakni Allah tak membeza-bezakan kamu, wahai lelaki dan perempuan, kerana kamu itu sebahagian kamu daripada sebahagian yang lain. Setelah berbicara secara umum, sekarang disebut pula pengabdian serta amal soleh orang yang berdoa itu dan ganjaran yang menanti mereka yang berhijrah meninggalkan secara rela, suka rela kampung halaman mereka demi kerana Allah, dan yang diusir dengan paksa daripada kampung halaman mereka atau yang disakiti oleh siapa pun pada jalanku, dan yang berperang membela kebenaran dan yang dibunuh, kata Allah SWT, pasti akan kututup kesalahan-kesalahan mereka dan pasti akan kumasukkan mereka ke atas anugerahku semata-mata ke dalam syurga yang mengalir sungai-sungai di bawahnya. Sebagai apa? Sebagai pahala di sisi Allah yang Maha Agung. Dan Allah pada sisinya pahala yang baik, yakni sangat menyenangkan, yakni bersinambungan, lagi tidak mengakibatkan sedikit pun kekeruhan. Dan menurut penulis tafsir dia kata firman yang di atas menyebut amal-amal soleh setelah menjelaskan pengabulan doa mereka, menunjukkan bahawa doa dalam bentuk ucapan saja tidak cukup, tetapi mesti juga disertai dengan amal daripada usaha orang yang berdoa itu. Ini menurut pendapat penulis tafsir ini, menghubungkan dengan ayat sebelumnya. Jadi ba'dukum min ba'd yang diterjemahkan di atas dengan sebahagian kamu dan sebahagian lain adalah satu istilah yang digunakan untuk menunjukkan kebersamaan. Jadi lelaki dan perempuan adalah sama-sama dari segi apa? Dari segi keturunan, dihimpun oleh satu ayah dan ibu. Kerana itu mereka sama-sama dalam diterima permohonan mereka. Jadi istilah ba'duhum min ba' ni ditemukan dalam banyak tempat, antara lain ketika wahyu-wahyu ilahi berbicara tentang asal kejadian manusia. Surah Ali Imran ayat 195 yang mengandung erti bahawa lelaki maupun perempuan lahir dari sebahagian lelaki dan sebahagian perempuan, yakni perpaduan antara sperma lelaki dan juga perempuan ni, kerana itu tidak ada perbezaan. Kalau menurut penulis tafsir ditulis daripada telur perempuan, kerana itu tidak ada perbezaan daripada segi kemanusiaan dan daripada derajat antara mereka. Dan kerana pula Allah tidak mengurangkan sedikit pun ganjaran yang diberikan kepada mereka, masing-masing menyangkut amal kebaikan yang sama. Ini menariknya. Jadi tidak ada sebenarnya istilah atau tuduhan. Ini menjawab tuduhan bahawa kononnya Islam ini menindas wanita dan sebagainya, maka tidak sama sekali. Sebab di sini Allah SWT kata siapa sahaja, baik lelaki dan perempuan, maka dia itu akan diberi ganjaran yang sama. Itu dia. Sebab tu Allah kata siapa sahaja yang diusir dari kampung halaman, disakiti pada jalan Allah, berperang dan yang dibunuh, dan sama pula dalam hal kepastian akan ditutup Allah kesalahan-kesalahan mereka dan dimasuk ke dalam syurga yang mengalir sungai-sungai di bawahnya, sama ada lelaki atau perempuan. Itu Allah SWT beritahu kepada kita. Dan di sisi Allah adalah pahala yang baik tanpa mengira sama ada dia lelaki dan perempuan. Itu sebenarnya satu penegasan dalam ayat ini untuk menjawab sebenarnya. Boleh kita menjawab tuduhan-tuduhan kononnya bahawa Islam ini tidak adil terhadap wanita. Sedangkan Allah SWT kata sama sahaja, sama ada lelaki atau perempuan, mereka akan diberi pahala yang banyak, yang hebat, di mana mereka akan dimasukkan ke dalam syurga yang di bawahnya mengalir sungai-sungai sebagai ganjaran daripada Allah, dan sisi Allah itu adalah ganjaran, adalah pahala yang baik. Itu dia. Jadi di sini maksud yang kita nak jelaskan lagi bahawa sebenarnya lelaki berasal daripada lelaki dan perempuan, maka demikian pula halnya perempuan berasal daripada lelaki dan perempuan, maka kedua-duanya adalah sama-sama manusia. Di sisi Allah sama saja. Tidak ada kelebihan yang satu daripada yang lain tentang penilaian iman dan amal dia. Yang membezakan hanyalah keimanan dan
amal. Itu yang menyebabkan manusia itu lebih daripada orang lain, tidak kira dia lelaki atau perempuan. Baik, kita teruskan pada ayat 196 secara ringkas. Allah SWT berfirman lagi, la yaghurrannaka taqallubul ladzina kafaru fil bilad. Sekarang kita masuk pula tentang apa? Tentang ayat tentang infak. Di mana Allah SWT kata, jangan sekali-kali kamu terpedaya oleh kegiatan orang-orang kafir yang bergerak di seluruh negeri. Nanti kita akan masuk berkenaan dengan infak. Jadi Allah SWT kata, la yarunnaka taqallubul ladzina kafaru fil bilad. Jangan sekali-kali kamu terpedaya oleh kegiatan orang kafir yang bergerak di seluruh negeri. Cuba kita lihat mereka di seluruh negeri ini, jangan kita terpesona, yakni dengan bebasnya. Kalau kita lihat pada zaman kita, mereka yang kufur itu bergerak di dunia, mereka tak infak, mereka nampak banyak harta dan mereka boleh pergi ke mana saja yang mereka mahu. Jangan terpesona dengan apa yang mereka ada dan bebasnya mereka, kerana mereka itu tidak akan pernah berjaya. Itu dia sebenarnya. Jadi kalau kita lihat penulis tafsir Al-Misbah, dia kata ayat yang ditutup dengan janji memperoleh ganjaran yang baik di akhirat nanti, sehingga setiap ganjaran usaha di dunia tidak dapat dibandingkan sedikit pun di akhirat nanti. Memang boleh jadi ada sebagian kaum muslimin yang terberdaya, dia kata, silau oleh hasil-hasil yang dicapai oleh orang musyrik, sehingga hal itu dapat mempengaruhi kualiti iman mereka tentang janji-janji Allah di akhirat. Tapi maka untuk menampakkan hal itu, ayat ini menasihatkan, janganlah sekali-kali engkau, yakni Muhammad SAW dan orang Islam semua, janganlah terpedaya oleh kebebasan bergerak. Ini perpindahan dari satu tempat ke tempat lain dilakukan dengan mudah dan santai oleh orang kafir daripada banyak negeri, kerana kebebasan itu hanyalah kesenangan yang sedikit waktu atau nilainya, yakni sementara dan tak berharga pun, sehingga tak wajar pun boleh memperdaya orang-orang beriman. Kemudian yakni betapa lama pun mereka bersenang lenang dan betapa jauh atau banyaknya negeri yang mereka kunjungi, pasti pada akhirnya tempat tinggal mereka kelak, kata penulis tafsir Misbah ni, adalah neraka Jahanam. Dan Jahanam itu adalah ayunan yang seburuk-buruk dia. Lihat ayat di atas sebenarnya menyampaikan larangan kepada Rasulullah SAW dalam kedudukan beliau sebagai pemimpin umat untuk disampaikan kepada seluruh umat. Ini sebenarnya bukan ditujukan kepada Rasulullah SAW saja, kerana tidak mungkin beliau yang sangat memahami hakikat hidup ini akan terberdaya oleh keadaan orang-orang kafir tu. Dia sebenarnya adalah nak memberitahu kepada umat dia lah, supaya tidak terpengaruh dengan tidak melihat dengan kesenangan duniawi itu yang diperoleh orang kafir itu, yang menyebabkan mereka itu diredai Allah. Tidak begitu. Sebab kerana semua itu hanya bersifat sementara dan melengahkan mereka dari dunia dan hiasannya. Walaupun telah berumur jutaan tahun, dah boleh jadi masih akan bertahan jutaan tahun lagi, tapi dunia bagi setiap individu terbatas saja pada usia dia. Katalah rata-rata hidup sampai 70 tahun saja, sungguh singkat sebenarnya waktu itu. Demikian yang dimaksud itu dengan kesenangan yang sedikit sahaja. Okey. Tadi saya ada tersilap sikit, saya kata ayat ni tentang infak. Sebenarnya ayat ni sebenarnya lebih kepada memberitahu bahawa kepada manusia jangan terpersonalah dengan apa yang ada pada orang kafir. Sebab mungkin orang kafir ini tidak menginfakkan atas jalan Allah, tapi kita merasakan bahawa mereka bersenang lenang sehingga disayangi Allah. Tidak begitu. Itu sebenarnya yang diingatkan oleh Allah SWT kepada Rasulullah SAW, supaya diingatkan kepada umat dia. Baik, kita teruskan ayat 197. Mata'un qalilun thumma ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. Jadi itu hanyalah kesenangan sementara, kemudian tempat kembali mereka ialah neraka Jahanam, dan itulah seburuk-buruk tempat kembali. Sebab setiap orang nanti akan kembali kepada Allah SWT, maka Allah SWT kata itulah seburuk-buruk tempat kembali. Di mana kita katakan, kita telah pun baca tadi tafsiran daripada tafsir Misbah mengatakan bahawa
walaupun hebat mana pun harta yang ada pada orang kafir, tapi mereka tidak infak atas jalan Allah SWT, seperti mana kita lihat pada ayat ini, di mana orang Yahudi mempermain-mainkan Allah SWT, mempermainkan orang Islam dengan mengatakan bahawa Allah itu miskin, mereka itu kaya, tetapi ingatlah kesenangan yang mereka ada itu cuma sementara, kelak mereka akan dimasukkan ke neraka jahanam. Kalau kita tak gunakan harta yang kita ada itu dengan baik, maka kelak kita akan dikalungkan, seperti mana kita dah bincang nanti, dikalungkan dengan harta kita sendiri dalam bentuk ular, itu seperti mana yang dijelaskan dalam oleh hadis Nabi SAW. Baik, kita terus ayat 198. Lakinnal ladzina taqaw rabbahum lahum jannatu tajri min tahtihal anharu khalidina fiha nuzulam min indillahi wa ma indallahi khairul lil abrar. Kata Allah SWT lagi, Allah SWT berfirman lagi dalam ayat 198 dari surah Ali Imran ni, lakinnal ladzina taqaw rabbahum lahum jannatu tajri min tahtihal anhar. Akan tapi orang yang mereka takwa kepada Tuhan mereka, bagi mereka syurga-syurga yang mengalir dari bawahnya sungai-sungai. Yang menariknya, khalidina fiha, mereka orang-orang yang kekal dalamnya. Nuzulam min indillah, kurniaan daripada di sisi Allah, kurniaan daripada sisi Allah. Wa ma indallahi khairul lil abrar, dan apa yang ada di sisi Allah tu lebih baik daripada orang-orang yang berbuat baik. Di sisi Allah tu lebih baik bagi orang-orang yang berbuat baik. Kenapa Allah sebut khalidina fiha ni? Kadang-kadang orang manusia dia ada harta, dia ada pasangan, dia ada semua yang ada di dunia, tapi dia tahu dia akan, kadang-kadang dia takut benda itu akan hilang. Kita ada mata, kita ada kesihatan, tapi perkara ini boleh hilang. Sebab semua ini adalah pinjaman oleh Allah SWT semata-mata. Kita ada anak-anak boleh pergi, Allah boleh tarik balik. Sebab apa? Ini semua adalah pinjaman. Dan Allah SWT kata akhirat itu tidak begitu, syurga itu tidak begitu, di mana Allah SWT kata bahawa khalidina fiha, kalian semua kekal. Semua yang anugerah ini adalah anugerah yang kekal, bukan sementara. Khalidina fiha nuzulam min indillah, mereka adalah orang-orang yang kekal di dalam kunaan daripada sisi Allah. Itu menariknya Allah peringatkan, sebab Allah tahu apa yang manusia risaukan, tapi Allah kata jangan risau, semua ini akan kekal. Jadi sebagaimana kebiasaan Quran kata penulis tafsir Misbah ni menyebutkan sesuatu sesudah lawannya, maka di sini pun demikian. Secara jelas ayat ini menghubungkan diri dengan ayat sebelumnya. Seakan-akan ayat ini mengatakan demikianlah kehidupan orang-orang kafir, mendapat kenikmatan sementara cuma. Tapi orang-orang yang bertakwa kepada Tuhan mereka sangat berbeza. Orang yang infak atas jalan Allah walaupun habis duit di dunia, tetapi di akhirat akan ada tambahan-tambahan dia. Bahkan bertolak belakang dengan keadaan orang-orang kafir itu, bagi mereka syurga yang di bawahnya terdapat apa yang belum pernah terlihat oleh mata. Orang kafir tak dapat segala-galanya, tapi di syurga kita dapat apa yang kita tak pernah lihat. Kita terpesona apa yang ada pada orang kafir di dunia ini, tapi apa yang ada di akhirat sebenarnya lebih daripada apa yang ada di dunia. Dia tidak pernah didengar oleh telinga, tidak pernah terlintas dalam fikiran siapa pun, yang mengalir sungai-sungai di bawahnya, sehingga dia akan selalu segar dan indah, sedang mereka kekal di dalamnya. Jadi bila ada air, maksudnya ada kehidupan. Logik manusia kena faham macam tu. Bila ada air, ada kehidupan, dan air itu sentiasa mengalir, air itu sentiasa segar, memberi kesegaran kepada manusia, mengikut minda manusia. Di dunia ini kita faham begitu. Jadi bukan seperti orang kafir yang hanya memperoleh kenikmatan sedikit dan sementara saja. Ya, ada yang diperoleh orang-orang bertakwa itu adalah sebagai apa yang diperoleh oleh orang bertakwa itu adalah sebagai anugerah besar yang dihidangkan. Tak ubahnya seperti hidangan yang disiapkan tuan rumah yang pemurah dan kaya kepada tetamu agungnya. Hidangan itu menurut penulis tafsir ni, dia adalah daripada sisi Allah yang maha pemurah lagi maha kaya. Dan apa yang ada di sisi Allah tu kita kena ingat, tuan-tuan puan-puan muslimin muslimat yang rahmati Allah, apa yang ada di sisi Allah adalah lebih baik, yakni baik bagi orang-orang yang berbakti, kerana apa yang ada di sisinya itu tidak dapat dibandingkan dengan apa yang berada di tangan semua makhluk, apatah lagi yang hanya dimati oleh mereka yang bebas bergerak itu. Jadi kita lihat apa yang ada di sisi orang, siapa sahaja yang di sisi kita ni sementara sahaja kalau nak dibandingkan balasan oleh kepada orang-orang yang buat kebaikan kelak. Sebab tu tadi kita lihat sebelum ini kita dah bincang bahawa orang-orang beriman ni dia doa apa supaya termasuk dalam golongan, dimatikan dalam golongan wa tawaffana ma'al abrar. Wafatkan kami bersama orang-orang yang berbakti, orang-orang yang berbuat baik,
maka Allah bagi tahu wa ma indallahi khairul lil abrar, dan apa yang di sisi Allah tu lebih baik bagi orang-orang yang berbakti. So orang-orang yang sentiasa berbakti sajalah Allah, dia doa perkara ini sebelum mati keadaan berbakti, maka Allah jawab bahawa orang yang berbakti itu ganjarannya sangat-sangat hebat. Tak dapatlah nak dibandingkan dengan apa yang ada di dunia ini. Jadi kita teruskan ayat 199. Wa inna min ahlil kitabi laman yu'minu billahi wa ma unzila ilaikum. Kata Allah SWT, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam ayat 199, dan sesungguhnya di antara ahli kitab, yakni Yahudi dan Nasrani, laman yu'minu billah, ada juga yang mereka tu beriman pada Allah. Allah iktiraf perkara tersebut. Itu menariknya Al-Quran. Allah iktiraf, walaupun kebanyakan mereka itu kufur kepada Allah, tapi ada juga yang beriman kepada Allah SWT. Wa ma unzila ilaikum, dan juga apa yang diturunkan kepada kamu, yakni Al-Quran. Mereka beriman dengan kitab mereka yang diturunkan kepada mereka setelah datangnya Nabi. Mereka turut beriman dengan kitab Allah SWT yang datang daripada Rasulullah SAW. Wa ma unzila ilaihim khashi'ina lillah, dan apa yang diturunkan kepada mereka Taurat dan Injil, mereka khusyuk, mereka tunduk, mereka patuh taat kepada Allah, mereka khusyuk dan tunduk kepada Allah. La yashtaruna bi ayatillahi thamanan qalila, mereka ini tidak seperti mana kebanyakan yang lain di mana mereka tidak menjual belikan ayat-ayat Allah dengan harga yang murah. Ulaika lahum ajruhum 'inda rabbihim, mereka itulah bagi mereka, maka mereka itulah bagi mereka pahala mereka di sisi Tuhan mereka. Innallaha sari'ul hisab, sesungguhnya taukid penegasan, Allah sari'ul hisab, Allah tu maha cepat perhitungan dia, penghisapan dia. Baik muslimin muslimat yang dirahmati Allah SWT, kalau ikut menurut tafsir ini dikatakan seperti mana dikemukakan di atas, bahawa kelompok ayat ini merupakan penutup surah Ali Imran. Dalam surah ini banyak sekali huraian tentang mereka yang merupakan kecaman serta peringatan agar berhati-hati dari tipu daya mereka, yakni ahli kitab Nasrani dan Yahudi dan Nasrani. Kerana itu sangat wajar pula jika mereka disebut semula dalam penutup ini. Apatah lagi mereka ada yang juga berhijrah, ada juga yang beramal saleh. Kerana itu ayat ini mengingatkan bahawa sesungguhnya di antara ahli kitab, yakni orang Yahudi dan Nasrani, ada sebenarnya yang beriman kepada Allah yang Maha Esa. Di sini kita nak tunjuk bahawa Allah tak suruh kita bermusuh dengan satu bangsa, mana-mana bangsa pun. Yang mengangkat satu bangsa itu bukanlah Arab, Melayu atau Yahudi bukan Nasrani, tapi yang mengangkat seorang itu adalah amal ibadah dia. Itu dia, keimanan dia, keimanan yang benar dan tulus, bukan seperti mana keimanan ahli kitab yang dikecam. Jadi mereka ini beriman kepada apa yang diturunkan kepada kamu, yakni Quran, dan semua kitab suci yang diturunkan Allah kepada mereka seperti Taurat dan Injil. Sedang mereka itu, kata penulis tafsir ini, dalam keadaan khusyuk, yakni tunduk, patuh, berendah hati kepada Allah yang Maha Esa, dan mereka tidak membeli, yakni menukar ayat-ayat Allah dengan sesuatu betapapun besarnya, kerana sesuatu itu jika dibandingkan dengan apa yang mereka tukar merupakan harga yang sedikit sahaja. Dunia ini kalau dibandingkan dengan apa yang ada di akhirat, sangat sedikit sahaja di sisi Allah SWT. Maka kata Allah SWT, ahli kitab ini mereka tak melakukan hal demikian. Maka itu sepatutnya lagak seorang yang berilmu, dia tidak menjual maruah dia demi kehidupan dunia. Dunia ni diambil sekadar saja untuk menegakkan, kalau guru saya kata dulu, menegakkan tulang belakang lah supaya kita boleh meneruskan kehidupan. Jadi mereka tidak melakukan hal sedemikian sebagaimana dilakukan oleh banyak ahli kitab selain mereka. Bahkan mereka menjelaskan sebagaimana adanya. Kerana itu mereka memperoleh pahala yang anugerah, ganjaran yang dianugerahkan Allah SWT dan terpelihara di sisi Tuhan mereka. Jadi kata penulis tafsir ni, jangan khawatir, kalian tidak akan menunggu terlalu lama. Jangan juga menunggu ganjaran dan balasannya tidak akan adil, kerana dia maha mengetahui amal setiap orang dan mengetahui yang paling wajar untuk masing-masing individu. Memang banyak yang akan memperoleh balasan dan ganjaran, sama ada baik lelaki maupun perempuan, tapi itu tidak akan memakan waktu lama, kerana sesungguhnya Allah itu amat cepat perhitungannya. Allah tidak akan terhalang oleh satu aktiviti dengan melakukan aktiviti yang lain, bahkan dia tidak memerlukan bila dia berkehendak melakukan sesuatu, kerana sesungguhnya perintahnya bila dia menghendaki sesuatu hanyalah berkata kun fayakun. Surah Yasin ayat 82. Jadi ada juga ulama yang memahami ayat ini berbicara tentang ahli kitab yang belum secara terang-terangan memeluk agama Islam, kerana pertimbangan yang dibenarkan agama, sepertinya An-Najashi,
Pemahaman ini berdasarkan penggunaan nama ahli kitab, kerana jika mereka telah memeluk Islam, maka mengapa mereka masih lagi dinamai ahli kitab? Jadi kelompok ahli kitab ini menurut penganut pendapat tersebut merupakan kelompok yang bertolak belakang dengan orang-orang munafik. Hemat penulis katanya, walaupun dalam kenyataan pada masa turun Al-Quran ini ada ahli kitab yang keadaannya seperti yang dimukakan oleh penganut pendapat di atas, tapi menjadikan penggunaan nama ahli kitab buat mereka sebagai alasan tidak mutlak harus diterima. Kerana pemberian nama kepada sesuatu bisa saja berdasarkan keadaan yang lalu. Bukankah Allah merintahkan kepada para wali agar memberi harta anak yatim? Sedang para ulama memahami bahawa yang dimaksudkan anak yatim di sini adalah yang dahulu pernah yatim, tapi ketika menyerahkan dia tidak yatim lagi kerana telah dewasa. Jadi saya pun juga sebenarnya seperti mana penulis tafsir ni, walaupun disebut ahli kitab, bukan maksud dia masih lagi kekal Yahudi dan Nasrani, tetapi dulunya dia ahli kitab, tapi dia telah mengikut ajaran Rasulullah SAW. Cuma Allah nak bagi tahu adanya ahli kitab walaupun mereka telah berilmu, tetapi mereka masih lagi menundukkan diri dia untuk dengan menggunakan ilmu yang dia ada untuk mencari kebenaran. Itu sebenarnya. Jadi dia tidak ego dengan ilmu dia. Wallahu a'lam. Ini sebenarnya sangat menarik di mana Allah Subhanahu Wa Taala melanjutkan pada ayat ini. Innallaha sari'ul hisab, ayat 199, dan penutup kepada ayat ini Allah SWT terus mengatakan bahawa ya ayyuhallazina amanu sabiru wasabiru warabitu. Ini menarik dia. Bila Allah bagi tahu ganjaran-ganjaran, jangan kamu terpesona dengan orang-orang kafir yang mempamerkan kekayaan mereka, kehebatan mereka, keluasan mereka, kebebasan mereka bergerak ke mana saja yang mereka mahu. Kalau kita lihat macam di Amerika Syarikat, mereka boleh pergi kepada negara mana yang mereka kehendaki sesuka hati. Mereka nak datang, presiden mereka nak datang bawa kereta siap kat tempat kita. Sejak macam tu sekali dengan bebasnya mereka melakukan sewenang-wenangnya. Tapi kata Allah SWT, jangan kamu rasa terpersona dengan kehebatan mereka. Sebab kelak di akhirat kalau mereka tak bertaubat, tak berkembali kepada Islam, maka mereka akan berada dalam neraka Jahannam yang sempit, yang banyaknya orang itu dibakar dalam api neraka, jin dan manusia. Ada batu-batu yang membakar. Jadi Allah kata, ya ayyuhallazina amanu, wahai orang yang beriman, isbiru, sabarlah kamu, wasabiru, dan kuatkan kesabaran. 2 kali Allah sebut, wahai orang beriman, bersabarlah kamu, isbiru, sabar, wasabaru, dan kuatkanlah kesabaran, warabitu, dan bertahanlah, sebab sabar ni bukan sesuatu yang mudah. Wattaqullah, takwalah kepada Allah, ini terus mengikut segala petunjuk Allah dan menjauhi larangannya, la'allakum, agar kamu tuflihun, agar kamu menjadi orang yang menang, jadi orang yang beruntung. Sebab kemenangan sebenar ialah apabila kalian, bila kita semua kelak dengan izin Allah memperolehi syurga Allah SWT, seperti mana yang Allah SWT janjikan. Jadi kata penulis tafsir Misbah ni, kita rujuk tafsir ini, surah ini penuh dengan huraian tentang kesulitan, tentang perjuangan, tentang kepahitan, tentang gangguan. Jadi dia juga mengandungi aneka tuntunan keagamaan serta bimbangan moral, baik dalam prinsip-prinsip dasar agama maupun dalam perincian dia. Jadi terdapat juga dalam surah ini anjuran untuk meninggalkan kebiasaan-kebiasaan yang buruk. Bahkan dalam ayat sebelum penutup ini dijelaskan betapa sekelompok ahli kitab berbeza dengan majoriti mereka yang telah menerima kebenaran. Jadi atas dasar itu semuanya tidak hairan. Atas dasar itu kata penulis ini, maka tak hairanlah jika penutup surah ini mengajak, wahai orang-orang yang beriman kepada Allah dan Rasulnya, dan semua yang dihuraikan dalam surah ini, bersabarlah dalam melaksanakan tugas-tugas. Ini berjuang dan berperang di jalan Allah, serta memikul petaka atau musibah kamu, dan kuatkanlah kesabaranmu saat menghadapi lawan yang sabar, dan tetaplah bersiap siaga di perbatasan negerimu dengan kekuatan yang dapat mengentarkan musuh untuk menyerang kamu, dan bertakwalah kepada Allah dalam seluruh aktiviti kamu supaya kamu terus menerus beruntung, yakni memperoleh keseluruhan apa yang kau harapkan, supaya kamu terus menerus menjadi orang yang menang. Sebab tu kata bila Musa AS dia rasa takut ketika ahli sihir datang menentang dia, ular-ular tu datang seolah-olah betul, tali-tali tu datang macam betul. Kata Allah, jangan kamu takut, semoga kamu yang tertinggi. Jadi orang yang ikut jalan Allah ni, dia adalah orang-orang yang beruntung, orang yang menang, sentiasa tinggi di sisi Allah SWT. Dia kata sabar terambil dari akar kata yang terdiri pada huruf sad, ba dan ra. Maknanya berkisar pada 3 perkara saja, kata penulis tafsir ni. Pertama, menahan. Kedua, ketinggian sesuatu.
Dan ketiga kata penafsir tafsir ni sejenis batu. Dari makna menahan lahir makna konsisten, istiqamah, bertahan. Kerana yang bertahan menahan pandangannya daripada suatu sikap. Seorang yang menahan gejolak hatinya dinamai bersabar. Yang ditahan di penjara sampai mati dinamai masburah. Dari makna kedua lahir kata subr, yang berarti puncak suatu, dan dari makna ketiga muncul pula kata as-subrah, yakni batu yang kukuh lagi kasar atau potongan besi. Ketiga makna tersebut dapat kait berkait, apatah lagi bila pelakunya manusia. Jadi seorang yang sabar, kata penafsir tafsir ni, akan menahan diri, dan untuk itu dia memerlukan kekukuhan jiwa dan mental sekeras waja, kita kata besi macam tu, dia agar dapat mencapai ketinggian yang diharapkan. Jadi kata penafsir tafsir, ketiga rangkaian huruf di atas dalam pelbagai bentuknya terulang dalam Quran lebih daripada 100 kali. Di samping itu perlu dicatat bahawa semua yang menggunakan rangkaian ketiga huruf tersebut digunakan Al-Quran dalam konteks huraian tentang manusia, antara lain sebagai perintah bersabar, memuji kesabaran dan orang-orang sabar, sifat kesabaran serta personality dia, apa yang menampakkan kepada kesabaran, kecaman bagi yang gagal bersabar dan lain-lain. Jadi menurut Imam Al-Ghazali, menurut penafsir tafsir ni, lebih dari 70 kali Allah SWT huraikan tentang sabar di dalam Al-Quran. Jadi kemampuan bersabar bagi manusia memang sebenarnya, kata penafsir tafsir ni, diakui oleh pakar-pakar ilmu jiwa. Bahkan Spread misalnya berpendapat bahawa manusia memiliki kemampuan memikul sesuatu yang tidak disenangi dan mendapat kenikmatan di balik itu. Kerana itu ayat di atas di samping memerintahkan bersabar juga memerintahkan sabiru, yakni bersabar. Yakni bersabar menghadapi kesabaran orang lain. Seorang muslim dalam hidup ni dan perjuangan di jalan Allah menghadapi pihak lain yang juga berjuang sesuai nilai-nilainya dan juga sebenarnya memiliki kesabaran. Jadi ketika itu kesabaran dilawan dengan kesabaran. Siapa yang lebih kuat kesabarannya dan lebih lama dapat bertahan dalam kesulitan, kesusahan, dialah yang akan memperoleh kemenangan. Sabar yang dihadapi dengan kesabaran yang lebih besar, itulah yang dilukiskan dengan kata sabiru. Jadi kata penafsir tafsir lagi, diamati daripada uraian Al-Quran tentang sabar bahawa kebajikan dan kedudukan yang tertinggi diperoleh seseorang kerana kesabarannya. Kita boleh baca dalam firman-Nya yang bermaksud kami jadikan di antara mereka pemimpin-pemimpin yang memberi petunjuk dengan perintah kami ketika mereka bersabar. Surah As-Sajdah ayat 24. Dan firman-Nya maksudnya, yang telah sempurnalah perkataan putusan Tuhanmu yang baik terhadap Bani Israel disebabkan kerana kesabaran mereka. Surah Al-A'raf ayat 137. Jadi banyak lagi macam-macam sabar sebenarnya yang dituntut daripada manusia. Perinciannya dapat ditemukan dalam Al-Quran, antara lain perintah bersabar yang disebutkan pada ayat ini, iaitu warabitu, iaitu bersabar dalam pembelaan negara. Jadi di samping kesabaran dalam bidang tersebut, Quran juga berperintah antara lain bersabar menghadapi yang berbeza pendapat. Ini keimanan. Surah Al-A'raf ayat 87. Bersabar dalam memelihara persatuan dan kesatuan. Surah Al-Anfal ayat 46. Bersabar dalam mengerjakan solat, berdoa. Surah Taha ayat 132. Bersabar dalam pelbagai musibah. Surah Al-Baqarah ayat 155. Bahkan 2 kali Al-Quran berpesan agar menjadikan solat permohonan kepada Allah itu dan sabar. Fasta'inu bisabri wassalah. Sebagai apa? Sebagai saranan untuk memperoleh segala yang dikehendaki. Surah Al-Baqarah ayat 45 dan 153. Dan sesungguhnya sabar itu selalunya pahit tetapi manisnya di akhir. Macam kita makan ubat tu pahit tapi manisnya di akhir. Gula itu manisnya di awal tapi akhirnya potong kaki. Terlebih-lebih boleh rosak buah pinggang dan sebagainya. Manisnya awal tapi pahitnya menderita kekal. Tapi sabar itu lain, macam ubat. Kita makan pahit tapi menyembuhkan. So ya Allah perintahkan sabar dalam segala hal, menghadapi yang tidak disenangi maupun yang disenangi. Hanya sekali Allah memberi manusia kebebasan untuk bersabar atau tidak bersabar, yakni ketika orang-orang durhaka dipersilakan masuk ke neraka. Dia kata, masuklah ke dalamnya. Rasalah panas api neraka, maka bersabarlah atau kamu tidak sabar, itu sama sahaja. Surah At-Tur ayat 16. Jadi baik kita bersabar di sana, baik kita sekarang membuat pilihan untuk bersabar supaya kita dapat ganjaran yang hebat. Sebab nanti di neraka, kita sabar, kita tak sabar, Allah tetap akan bagi kita masuk ke neraka disebabkan kita tidak mampu bersabar di dunia ini, sehingga kan kita tunduk kepada orang kafir, tunduk kepada maksiat, tundukkan kepada apa yang tidak disukai oleh Allah SWT. Demikianlah surah Ali Imran ditutup sebenarnya dengan nasihat yang sangat berharga. Ini nasihat daripada Tuhan kita, nasihat daripada pencipta kita, bahkan nasihat yang merupakan syarat utama bagi kebahagiaan dan kejayaan setiap pribadi dan masyarakat. Orang nak buat jahat dia kena sabar, orang nak buat baik pun dia kena sabar.
Buat jahat pun dia ada perancangan-perancangan dia. Buat baik pun dia ada perancangan-perancangan dia. Maka orang yang bijak, orang yang ulul albab, dia memilih untuk sabar atas perkara yang baik. Wallahu a'lam, saya rasa cukup dulu perbincangan kita untuk kali ini. Alhamdulillah. Dengan izin Allah SWT, kita dah terhenti dan cukup masa yang lama. Kemudian kita sambung balik semula. Kita dah pun habis surah Ali Imran. Sehingga ke ayat 200. Saya mohon maaf atas segala kesilapan, atas salah cakap. Kalau ada tersalah cakap apa yang perkara menggoleskan hati, saya tak bermaksud untuk melakukan perkaranya. Jadi tuan-tuan boleh rujuk balik apa yang telah kita bincangkan dalam video-video yang telah kami upload ke dalam YouTube channel kami Al-Biqai Training Center. Kalau ada salah dan silap, mestinya saya sebagai manusia ada salah dan silap. Apa sahaja yang salah silap tinggalkan. Maka ambil saja mana yang baik dan bermanfaat. InsyaAllah kita akan perbaiki dari masa ke semasa. InsyaAllah jumpa lagi minggu depan pada surah yang berikutnya, insyaAllah surah An-Nisa. Jadi ini juga jawapan kepada orang yang mengatakan bahawa Allah menindas wanita. Kita lihat berkenaan dengan An-Nisa ni, dan tentu saja ada topik-topik yang menarik yang boleh kita bincangkan. Al-Quran itu semua, tentu saja semuanya topik-topik yang menarik yang boleh kita jadikan sebagai pedoman kita supaya kita bahagia, kita mendapat kebaikan di dunia dan di akhirat. Sekian sahaja untuk kali ini. InsyaAllah jumpa lagi. Jaga diri baik-baik. Kita tutup dulu dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.